Hai rakan-rakan, selamat datang ke channel saya. So hari ini saya nak memperkenalkan produk ni. So apa ni? Ini adalah mesin urut. Mesin urut daripada Jinkurai. Ya, Jinkurai brand daripada China. Ya, mesin urut ni saya dah pakai dekat 2-3 hari. Saya baru terima saja daripada penjual dia daripada China melalui Lazada. Harga dia masa saya beli dekat 110 lebih lah kan. So mesin ni memang best sebab selepas pakai saya rasa saya punya leher, saya punya bahu, saya punya pinggang memang best sekali. Dia tak mahal tapi dia punya efek dia bagus, ya. Yeah? So video ni saya nak perkenalkan sajalah, bukan unboxing sebab saya dah buka produk ni dah pakai 2-3 hari kan. Okay, so Shiatsu Rotating Massager with Heat. So apa maksud dia? Dia ada mekanisme yang putar dekat sini, dua biji. Dan dia ada infrared lah. Infrared lampu merah tu yang memberi sikit haba lah. Kan, memberi sikit haba kepada leher kita, bahu kita atau pinggang kita supaya kesan urutan tu lebih efektif lah, lebih shock lah kan. Okay, saya nak buka produk. So bila kita terima produk ni, dia dalam keadaan macam ni. Saya dah buka, so keadaan dalaman dia dah lain sikit lah. Okay, dalam kotak ni ada user manual dia atau buku panduan lah. Mari saya buka sikit sebab saya nak tunjuk sikit kat dalam buku panduan ni, ya. Ini user manual dia, Jinkai Rui. Okay, tak ada apa special, nantilah akan tunjuk ni, power plug. Dia ada bagi satu power plug, okay, yang boleh terus sambung kepada power daripada dinding. Okay, ini control dia. Nanti saya akan tunjukkan. Ada power on off. Boleh tukar arah putaran dia. Boleh tukar kelajuan dia. Ada tiga jenis, yang rendah, medium dengan tinggi. Ini untuk nak hidupkan atau matikan infrared dia. Ini untuk nak lebih kurangkan power lah kan, power saving. Ini untuk nak ada kepintaran sikit lah, dia akan adjust putaran dia, speed dia berdasarkan keadaan. Tapi selepas saya pakai ni, tak tahulah, mungkin dia rambang sangat. Saya pun tak tahu apa perbezaan ni dengan yang biasa. Tapi di putaran dia sebab dia rambang, so kadang-kadang dia, kita rasa macam, oh betul-betul ada orang yang tolong urut. Sebab orang yang urut tu dia tak ikut tentu arah kadang-kadang kan. Okay, so nampak daripada sini boleh letak dekat kita punya leher kan. Saya nak tunjuk gambar sikit selepas saya pakai 15 minit tu, dia merah sikit. So jangan terlalu lama sangat lah dekat leher kan. Ini dekat leher juga. Ini dekat bahu kita, dekat pinggang kita, dekat perut kita pun boleh. Dekat kaki beha kita ke, tangan pun boleh kan. Sebenarnya mana-mana tempat bahagian badan yang kita boleh letak atas mesin ni, atau kita boleh sandarkan mesin ni, dia sepatutnya boleh tolong mengurut, ya. Okay, apa ni? Ini hanya promosi sajalah, pamphlet untuk promosikan Jinkai Rui ni. Okay, ini dia plug power. Okay, saya sambungkan dulu kepada dinding, nanti saya nak tunjukkan sikit. Okay, ini dia mesin saya, dah buka. Bila sampai tu dia dimasukkan dalam sarung plastik lah. Ini dia. Dia banyak versi. Kalau tak siap ada sejenis yang hitam, tapi saya dapatkan ni sebab yang ni murah masa saya beli tu. Okay, apa lagi ada dekat dalam?
beg plastik. Saya tak tahulah yang ni percuma. Ha, ni plug. Plug ni untuk nak sambung dekat kereta. Ha? So, itulah. Boleh pakai dekat kereta juga. Tapi, kalau pakai dekat kereta, masa memandu tu berhati-hatilah. Ha? Nanti relax sangat. Ha, depan brake, tak perasan pula. Okay, sekarang saya nak hidupkan mesin urut ni, nak tunjuk sikit lah. Okay, macam mana dia? Okay, sebelah kiri di mana swiss-swiss dia, ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 swiss dia tu, dia ada plug dia dekat sini. Ya, yeah. Masukkan yang plug daripada power ke dalam. Okay, sepenuhnya hidupkan. Dan lepas tu ada dua cara lah. Jangan letak dekat apa kita punya leher ke bahu ke baru on lah, sebab susah nak cari switch dia. Kita boleh on kan dulu baru kita letak dekat bahu atau leher dia. Okay, apa akan kita dapati masa selepas kita on kan? Okay, saya tekan on. Nampak tak? Merah ni, infrared. Lampu merah ni yang memberi haba. Nampak ada bola-bola, ada mekanisme yang berputar. Dalam tu ada bola, ada nanti ada dua bola besar. Kalau tak silap ada empat bola yang kecil. Kan? So macam ni pun kita boleh massage. Sebenarnya okey. Cara macam mana pun boleh. Kan? Okey. Ini mode biasa. Kalau kita tekan ni, nampak putaran dia, arah putaran dia bertukar. Yang ni untuk kelajuan dia, tinggi, sederhana, lambat. Yang ni untuk nak matikan fungsi infrared. Yang ni untuk nak jimat lah. Tengok, lampu merah tadi dah berkurangan. Okay, yang ni adalah untuk pergerakan mekanisme tu secara rambang. Ya, dia ada 3 mode kalau tak silap tadi. Okay. Okay. Sebenarnya tak susah lah kan. Biasa I pakai on saja, I sama ada biar dia berfungsi secara biasa atau saya pakai fungsi rambang. Sebab kadang-kadang gerakan rambang tu memang best lah. Sebab you tak jangka sangat. So dia macam kita tengah diurut oleh orang lah. Kan? Okay. Itu dia Jingkai Rui massage yang berharga RM110. Sangat untuk saya sangat berbaloi lah. Sebab tak mahal, tapi kesan urutan dia memang best sekali ya. Okay. I harap video ni membantu, terutama sekali mereka yang ada sakit pinggang-pinggang ke, leher-leher ke, bahu-bahu ke. Alat ni boleh melegakan sikit lah kesakitan. Okay? Tapi jangan lupa istiqomah, selalu bersenam. Itu saja. Thank you rakan-rakan. Bye.